2.22 tan daun ketum dirampas bahagian siasatan jenayah narkotik IPD Padang Besar dalam dua operasi berasingan Jumaat lepas. Ketua Polis Daerah Padang Besar, Superintendent Saifuddin Aslin Abbas ketika memaklumkan kejayaan itu menyatakan serbuan dilakukan di Felda Rimba Mas dan Kampung Wang Kelian. Dalam kejadian di Felda Rimba Mas, suspek ditahan bersama 50 bungkusan plastik yang mengandungi daun hijau disyaki ketum dengan anggaran berat 500 kilogram. Serentak dengan penahanan suspek, operasi kedua digerakkan ke dua rumah kosong di Kampung Wang Kelian dan menemui lunggukan daun ketum yang dianggarkan seberat 1,725 kilogram. Kesemua barang kes dibawa ke IPD Padang Besar bagi membolehkan siasatan dibuat mengikut Seksyen 30-3 Akta Racun 1952.